2:14 pagi, saya membaca satu komen. Mereka kata, suara saya sudah tidak seperti dulu lagi. Saya diam. Skrin telefon masih menyala. Huruf-huruf itu seolah-olah tidak mahu hilang, walaupun saya sudah berkelip berkali-kali. Ada yang membandingkan saya dengan diri saya sendiri 20, 30 tahun lalu. Ada yang kata, dulu lebih merdu, dulu lebih kuat, dulu lebih hidup, dan untuk beberapa saat, saya hanya duduk di situ, tanpa menulis apa-apa, tanpa mempertahankan apa-apa, seolah-olah menunggu perasaan itu reda dengan sendirinya. Tapi kali ini, entah kenapa, hati saya tidak mahu lagi berdiam. Dan kali ini, saya memutuskan untuk tidak diam lagi. Saya bukan tidak pernah dengar perkara seperti itu. Sejujurnya, menurut beberapa sumber dan apa yang sering dibincangkan oleh peminat di luar sana, perbandingan ini sudah lama berlaku. Setiap kali saya naik ke pentas, setiap kali mikrofon berada di tangan saya, ada bayangan Aisyah yang lama berdiri di sebelah saya. Dan saya tahu, saya juga pernah jadi suara itu, suara yang muda, yang penuh tenaga, yang tidak pernah kenal lelah. Tapi masa tidak pernah berhenti. Masa tidak pernah menunggu sesiapa. Saya akui, suara saya berubah. Ya, ia tidak lagi sama. Nafas saya tidak lagi sepanjang dahulu. Nada saya mungkin tidak setajam dulu. Itu bukan sesuatu yang saya sembunyikan. Itu bukan sesuatu yang saya nafikan. Kerana dalam setiap perubahan itu, ada cerita yang orang lain tidak dengar. Ada malam-malam panjang. Ada pentas yang tak terhitung. Ada pengalaman yang tidak boleh diajar dalam mana-mana kelas vokal. Kadang-kadang, saya berdiri di belakang pentas. Sebelum lampu dinyalakan, saya pegang mikrofon itu dengan cara yang berbeza sekarang. Lebih berhati-hati, lebih sedar. Seolah-olah saya sedang memegang seluruh perjalanan hidup saya sendiri. Dan bila saya menyanyi, saya tidak lagi hanya mengejar nota tinggi. Saya menyanyi dengan sesuatu yang lebih dalam. Sesuatu yang mungkin tidak semua orang boleh nampak. Tapi saya rasa, setiap kali saya tutup mata, ada yang mungkin tidak faham. Kenapa saya tidak cuba kembali menjadi seperti dulu? Kenapa saya tidak memperbaiki suara saya agar kembali seperti zaman muda? Tapi bagi saya, itu bukan lagi tujuan saya. Saya tidak mahu menjadi bayangan kepada diri saya sendiri. Saya tidak mahu hidup dalam kenangan semata-mata. Saya mahu menjadi Aisyah yang hari ini, dengan segala kekurangan, dengan segala perubahan, dengan segala kejujuran yang saya miliki sekarang. Menurut apa yang sering diperkatakan oleh mereka yang mengikuti perjalanan saya, ada juga yang mula melihat sisi lain dalam nyanyian saya. Mereka kata, ada emosi yang lebih dalam sekarang. Ada cerita yang lebih jelas. Ada luka yang boleh didengar, walaupun tidak disebut. Dan mungkin itu yang saya bawa ke atas pentas hari ini, bukan kesempurnaan, tapi kejujuran. Jadi, saya harap, dan ini benar-benar dari hati saya harap peminat boleh menerima perubahan ini. Bukan kerana mereka perlu setuju, tapi kerana hidup memang berubah. Kita semua berubah. Suara kita berubah. Cara kita melihat dunia berubah. Dan dalam perubahan itu, ada keindahan yang berbeza, yang mungkin hanya boleh difahami jika kita benar-benar mendengar. Bukan hanya dengan telinga, tapi dengan hati. Kadang-kadang, selepas persembahan, bila lampu sudah padam, saya duduk sendirian di bilik persalinan. Makeup masih di wajah, gaun masih belum ditukar, dan di atas meja, mikrofon itu terletak diam, seperti menyimpan segala yang baru sahaja berlaku. Di sebelahnya, ada sekeping gambar lama. Saya, di atas pentas, tersenyum dengan suara yang pernah dianggap sempurna itu. Dan di luar sana, bandar masih hidup, masih bising, masih bergerak tanpa henti. Sedangkan saya masih duduk di situ.
memegang antara dua versi diri saya, yang satu tidak akan kembali, dan yang satu lagi masih belajar untuk diterima. Saya masih ingat, atau mungkin lebih tepat, saya cuba mengingat kembali tentang siapa saya dahulu, sebelum semua perbandingan ini wujud. Sebelum setiap nota yang saya nyanyikan diukur dengan masa lalu saya sendiri, dulu saya berdiri di atas pentas yang besar, lampu menyinari wajah saya hingga saya hampir tidak dapat melihat penonton, tapi saya boleh merasai mereka, setiap degupan jantung mereka, setiap nafas yang ditahan, menunggu saya menyanyi. Dan menurut apa yang sering diceritakan kembali oleh peminat, ketika itu, suara saya berbeza. Banyak orang pernah berkata, saya tidak perlu melakukan apa-apa yang berlebihan, hanya berdiri, pegang mikrofon, dan menyanyi. Itu sudah cukup. Menurut beberapa sumber dan kenangan yang masih berlegar di media, suara saya ketika itu dikatakan penuh tenaga, jelas, dan mampu menyentuh sesuatu yang sukar, dijelaskan dengan kata-kata. Saya tidak tahu sama ada semua itu benar, tapi saya tahu, setiap kali saya membuka mulut, saya menyanyi dengan seluruh jiwa saya, tanpa rasa takut, tanpa beban masa depan, hanya dengan satu nada pertama. Seluruh dewan menjadi senyap. Bukan kerana saya hebat, tapi mungkin kerana saat itu, musik masih menjadi satu-satunya bahasa yang saya faham sepenuhnya. Saya tidak memikirkan teknik. Saya tidak memikirkan usia. Saya tidak memikirkan siapa yang akan membandingkan saya. Saya hanya menyanyi, seperti hidup saya bergantung padanya. Saya masih boleh melihatnya. Dalam ingatan saya, pentas-pentas besar, lampu yang tidak pernah padam, tepukan yang datang seperti ombak, dan saya berdiri di tengah-tengah semua itu, seolah-olah dunia hanya berhenti untuk satu perkara. Suara saya, menurut apa yang ramai peminat pernah katakan, zaman itu adalah zaman emas, masa di mana setiap lagu yang saya nyanyikan menjadi kenangan untuk seseorang, menjadi latar belakang cinta, menjadi saksi kepada perpisahan, menjadi suara kepada emosi yang mereka sendiri tidak tahu bagaimana untuk ungkapkan, dan saya, tanpa sadar, menjadi sebahagian daripada hidup mereka. Kadang-kadang, saya tertanya, adakah saya benar-benar orang yang sama itu, atau hanya bayangan yang tinggal dalam ingatan orang lain? Kerana bila saya melihat kembali, saya tidak melihat kesempurnaan, saya hanya melihat seorang wanita yang menyanyi tanpa tahu bahawa suatu hari nanti, suaranya akan dibandingkan dengan dirinya sendiri. Dan mungkin itulah bezanya. Dulu, saya menyanyi tanpa sejarah, tanpa beban, tanpa sesiapa di belakang saya. Sekarang, setiap kali saya berdiri di atas pentas, saya tidak hanya membawa suara saya membawa seluruh masa lalu itu bersama saya. Dan kemudian, semuanya mula berubah, perlahan-lahan, tapi cukup jelas untuk saya rasakan. Saya tidak tahu bila tepatnya, tapi menurut apa yang saya lihat sendiri di media sosial, komen-komen itu mula muncul satu demi satu, pada awalnya halus, seolah-olah hanya pendapat biasa. Tapi lama-kelamaan, ia menjadi lebih tajam, lebih berani, lebih sukar untuk diabaikan. Suara dia tidak seperti dulu. Dulu kuat, sekarang kedengaran lemah. Mungkin sudah sampai masa untuk berhenti. Saya tidak pernah mendengar mereka mengatakannya di depan saya. Tidak ada siapa yang berdiri di hadapan saya dan menyebut semua itu secara terus. Tapi saya tahu, saya nampak, saya baca setiap perkataan itu. Seperti ia ditulis khas untuk sampai kepada saya. Ada peminat lama yang menurut ingatan mereka sendiri membesar dengan lagu-lagu saya. Mereka mungkin tidak berniat menyakitkan, tapi perbandingan itu tetap ada. Mereka berkata dengan nada nostalgia,
Kami rindu suara Aisyah yang dulu. Seolah-olah versi saya hari ini tidak cukup untuk mereka kenang. Kemudian ada juga penonton baru yang mungkin pertama kali melihat saya di pentas pada usia sekarang, dan bagi mereka, saya bukan legenda, saya bukan kenangan, saya hanya seorang penyanyi yang sedang diuji dengan standar yang mereka tidak pernah lihat sebelum ini. Dan menurut beberapa reaksi yang tersebar, ada yang bertanya, kenapa dia masih menyanyi? Dan di tengah-tengah semua itu, media atau apa yang dikatakan sebagai ruang perbincangan awam mula mengangkat isu ini. Bukan secara langsung, tapi cukup untuk mencipta gelombang. Tajuk-tajuk yang membandingkan petikan-petikan lama yang dihidupkan kembali. Seolah-olah masa lalu saya dijadikan cermin untuk menilai setiap langkah saya hari ini. Karena saya membaca semuanya, walaupun saya cuba untuk tidak peduli, walaupun saya cuba untuk fokus pada muzik, pada persembahan, pada diri saya sendiri, tapi hakikatnya saya manusia. Kadang-kadang saya duduk sendirian, telefon di tangan, skrin dipenuhi dengan kata-kata yang tidak pernah saya minta. Dan saya tanya diri saya, adakah ini harga untuk terus bertahan? Tidak ada siapa yang begitu sentral terus kepada saya. Tidak ada siapa yang benar-benar tahu apa yang saya rasa. Tapi saya membaca semuanya, setiap perbandingan, setiap keraguan, setiap ayat yang mengatakan, saya bukan lagi siapa saya dulu. Dan dalam diam itu, saya mula sedar, ini bukan lagi tentang suara, dan ini tentang pada agama manusia dunia tidak pernah benar-benar bersedia untuk menerima perubahan. Saya rasa, kalau saya susun semula hidup saya, ia bukan tentang satu perubahan besar, tapi beribu perubahan kecil yang berlaku perlahan-lahan, tanpa saya sedar ketika saya muda. Segalanya terasa mudah. Suara saya kuat, fleksibel, dan menurut apa yang sering dikatakan oleh mereka yang pernah bekerja dengan saya boleh menyanyi berjam-jam tanpa rasa letih. Teknik datang secara semula, jadi pernafasan panjang, nada tinggi, bukan sesuatu yang menakutkan. Malah kadang-kadang saya sendiri tidak faham bagaimana semua itu boleh berlaku begitu lancar, seolah-olah tubuh saya dan suara saya berada dalam satu bahasa yang sama pada masa itu. Saya tidak memikirkan penjagaan suara seperti sekarang. Saya hanya menyanyi dari satu pentas ke satu pentas, dari satu lagu ke satu lagu, dan kesihatan vokal itu seperti sesuatu yang tidak akan pernah hilang. Menurut kenangan peminat, itulah zaman di mana saya tidak pernah gagal. Setiap persembahan menjadi bukti bahwa suara itu sentiasa ada untuk saya. Kemudian, masa berjalan, saya memasuki fasa pertengahan hidup, dan disitulah segalanya mula berubah sedikit demi sedikit. Jadual semakin padat, tekanan semakin tinggi, kehidupan di luar pentas juga mula menuntut perhatian. Dan tanpa saya sedar, suara saya mula membawa beban yang lebih berat daripada sekadar muzik. Ada hari, saya bangun dengan suara yang tidak sepenuhnya pulih, tapi saya tetap naik ke pentas. Ada malam, saya menyanyi dengan fikiran yang tidak sepenuhnya tenang, tapi saya tetap cuba memberikan yang terbaik. Dan menurut apa yang pernah dikongsi oleh orang sekeliling, disitulah mula muncul satu lapisan baru dalam nyanyian saya, sesuatu yang tidak ada pada zaman muda, yaitu pengalaman. Kini, pada usia 61 tahun, saya tidak lagi menafikan perubahan itu. Suara saya lebih rendah, lebih dalam, dan mungkin dari segi fizikal, tidak lagi sekuat dahulu. Nafas saya lebih terhad. Tenaga saya perlu dijaga. Setiap lagu perlu dirancang dengan lebih teliti. Tidak lagi sekadar bergantung pada kekuatan semula. Jadi seperti dulu, tapi dalam semua kekurangan itu,
Ada sesuatu yang saya temui, yang saya sendiri tidak jangka. Bila saya menyanyi sekarang, saya tidak hanya menyampaikan melodi, saya menyampaikan cerita, setiap lirik terasa lebih dekat, setiap emosi lebih nyata, seolah-olah setiap perkataan yang keluar dari suara saya membawa sebahagian daripada hidup saya sendiri, dan mungkin inilah yang sukar dilihat dari luar. Kerana suara saya telah berubah, terdapat satu cerita dalam setiap lagu, lebih jelas berbanding sebelum ini, dan setiap kali saya berdiri di atas pentas hari ini, saya tidak lagi cuba menjadi siapa saya dulu, saya hanya cuba menjadi versi diri saya yang paling jujur. Sekarang, dan di tengah semua itu, saya mula belajar bahawa suara saya tidak hanya didengar dengan satu cara. Ada mereka, peminat yang sudah lama bersama saya, yang menurut apa yang mereka kongsikan, tidak pernah benar-benar pergi. Mereka datang, mungkin dengan harapan yang berbeza, mungkin dengan kenangan lama yang masih kuat, tapi mereka masih duduk di kerusi yang sama, menunggu saya menyanyi. Dan selepas persembahan, ada yang berkata perlahan, kami masih rasa emosi itu masih sampai. Saya dengar kata-kata itu bukan sebagai pujian, tapi sebagai sesuatu yang lebih dalam. Seolah-olah mereka tidak lagi mencari kesempurnaan, tapi mencari kejujuran. Dan mungkin itu yang membuatkan mereka masih di sini. Walaupun suara saya sudah tidak seperti dulu, dalam masa yang sama, ada juga pandangan dari mereka yang berada dalam industri. Orang yang faham tentang teknik, tentang vokal, tentang perjalanan seorang penyanyi. Menurut beberapa pendapat yang pernah saya dengar, pengalaman itu membuatkan suara menjadi lebih matang, atau seperti yang mereka katakan, lebih chin. Mereka tidak melihatnya sebagai kehilangan, tapi sebagai perubahan bentuk dari kekuatan kepada kedalaman, dari kelajuan kepada kawalan, dari nota tinggi kepada makna di sebalik setiap nada, tapi tidak semua melihatnya begitu. Di luar sana, dalam ruang yang lebih luas, ada juga suara lain, suara yang mungkin tidak mengenali perjalanan saya, atau mungkin memilih untuk melihat hanya pada hasil yang ada hari ini, tanpa latar belakangnya. Ada yang mengatakan ini adalah penurunan, ada yang menganggap ini adalah tanda bahawa saya sudah tidak lagi berada di tempat yang sama. Dan menurut beberapa reaksi yang tersebar, ada yang secara terbuka membandingkan, bukan untuk memahami, tapi untuk menilai, dan disitulah saya berdiri di antara dua dunia, satu yang masih merasakan, dan satu lagi yang mula meragui. Kadang-kadang saya sendiri tertanya, adakah beberapa yang masih setia itu melihat sesuatu yang orang lain tidak nampak, atau depan hanya belum bersedia untuk mengucapkan selamat tinggal? Dan dalam perbezaan pandangan itu, suara saya terus diuji, bukan hanya oleh masa, tapi oleh cara manusia memilih untuk mendengar. Dan mungkin apa yang orang luar tidak pernah nampak, bukan hanya perubahan pada suara, tapi apa yang berlaku. Di antara setiap nota yang saya nyanyikan, ada satu malam. Selepas latihan, saya duduk sendirian di studio. Lampu sudah tidak secerah tadi, dan di hadapan saya ada secawan yang saya buat sebelum mula menyanyi, tapi langsung tidak sempat minum. Bila saya sentuh, ia sudah sejuk, seperti masa yang berlalu tanpa saya sedar. Di atas meja, ada fon kepala, diletakkan begitu sahaja, tidak dipakai, tidak disentuh, seolah-olah ia juga penat mendengar saya mengulang perkara yang sama berkali-kali. Saya cepat ditingkat. Satu rakaman, satu lagu, satu bahagian kecil yang sepatutnya mudah, tapi entah kenapa, saya tidak boleh lepas dengan cara yang saya mahu. Saya menyanyikan bahagian itu sekali, 2 kali, 5 kali, 10 kali, dan saya berhenti
tarik nafas, cuba lagi, tapi setiap kali, saya sampai di baris yang sama. Sesuatu dalam diri saya membuatkan saya berhenti. Bukan kerana saya tidak mampu, tapi kerana ia tidak terasa betul. Saya menyanyikan satu bahagian lagi. Lebih 12 kali. Tetapi setiap kali, saya berhenti pada satu ayat yang sama. Akhirnya, saya main padam rakaman itu. Bukan kerana ia buruk, tapi kerana ia belum jujur. Dan bagi saya, sekarang, itu lebih penting daripada kesempurnaan di sudut bilik. Masih ada mikrofon lama saya, yang saya simpan sejak bertahun-tahun dulu, tidak lagi digunakan di pentas besar. Tapi saya tidak pernah buang. Kadang-kadang saya pegang, bukan untuk menyanyi, tapi untuk mengingat bagaimana semuanya bermula. Dan di antara semua itu, tidak ada penonton, tidak ada tepukan, tidak ada perbandingan, hanya saya dan suara saya yang sedang cuba mencari bentuknya yang baru. Mungkin orang luar hanya melihat hasil akhir, tapi mereka tidak melihat berapa kali saya berhenti, berapa kali saya padam, berapa kali saya memilih untuk mula semula. Dalam diam, tanpa sesiapa tahu, setiap perubahan yang mereka dengar hari ini dibina daripada detik-detik kecil yang hampir tidak pernah dilihat. Soan akhirnya, saya sampai ke titik itu, titik yang mungkin orang tunggu, atau mungkin orang takut untuk dengar. Akid Setan tidak lagi cuba menafikan, saya tidak lagi cuba menjelaskan dengan terlalu banyak alasan, kerana kebenarannya sangat mudah dan sangat manusia. Ya, saudara saya telah berubah. Usia bukan sesuatu yang boleh saya hentikan, bukan sesuatu yang boleh saya lawan, dan bukan sesuatu yang saya mahu sembunyikan. Saya melihat diri saya di cermin, bukan sebagai penyanyi yang sama seperti dulu, tapi sebagai seseorang yang telah melalui masa dengan segala yang datang bersamanya. Saya tidak lagi menyanyi seperti gadis berumur 20 tahun. Itu adalah hakikat yang saya terima, bukan dengan kesedihan, tapi dengan kesedaran. Kerana bila saya berdiri di atas pentas hari ini, saya tidak lagi menyanyi untuk membuktikan apa-apa. Saya tidak lagi menyanyi untuk mencapai sesuatu yang pernah saya capai dahulu, tapi saya menyanyi kerana saya faham setiap perkataan, setiap baris lirik, setiap diam di antara nota, dengan cara yang saya sendiri tidak pernah faham. Ketika saya masih muda, tapi saya percaya ini sedikit lebih daripada sebelumnya, hidup ada luka yang dulu saya nyanyikan. Tanpa benar-benar merasainya, ada kehilangan yang dulu hanya menjadi lirik, tapi sekarang menjadi sebahagian daripada hidup saya, dan mungkin itulah yang mengubah suara saya, bukan hanya usia, tapi pengalaman, kerana ada perkara yang teknik tidak boleh ajar, ada emosi yang latihan tidak boleh cipta, ada perkara hanya Tuhan yang boleh mengajar. Dan di titik ini, saya tidak lagi cuba menjadi sempurna, Sid Hanusbat menjadi sebenar, dengan segala yang tinggal, dengan segala yang telah hilang, dan dengan segala yang masih saya pegang. Setiap kali saya menyanyi, dan selepas semua itu, selepas segala yang saya lalui, saya tidak lagi berdiri di hadapan Anda dengan suara yang sama, tapi mungkin dengan hati yang lebih terbuka. Saya tidak bercakap sebagai seseorang yang sempurna. Saya hanya bercakap sebagai seorang penyanyi yang masih mahu didengar, walaupun dalam bentuk yang berbeza, menurut beberapa perkongsian yang pernah saya luahkan, dan seperti yang sering disebut dalam beberapa temu bual, saya tidak pernah meminta untuk dibandingkan. Saya hanya berharap untuk difahami. She shares that. Perubahan itu bukan sesuatu yang harus ditakuti, tetapi sesuatu yang harus diterima, perlahan-lahan, tanpa paksaan, tanpa tekanan. Saya tahu, tidak semua orang dia akan setuju, tidak semua orang akan kekal, dan itu tidak mengapa, kerana setiap orang mempunyai cara sendiri untuk mendengar, untuk merasakan, untuk mengingati, tapi kepada mereka yang masih di sini, yang masih duduk,
yang masih menunggu saya menyanyi. Dan saya ingin katakan sesuatu dengan cara yang paling jujur. Saya tidak mengharapkan Anda mendengar saya seperti dahulu, karena masa itu sudah berlalu dan tidak akan kembali. Saya hanya berharap Anda masih mendengar saya hari ini dengan segala perubahan, dengan segala kekurangan, dengan segala kejujuran yang saya bawa sekarang. Menurut beberapa reaksi yang pernah saya baca, ada yang mula melihat versi ini bukan sebagai kehilangan, tetapi sebagai perjalanan, dan mungkin itu yang saya harapkan. Bukan penerimaan sepenuhnya, tetapi peluang. Peluang untuk didengar, sekali lagi, dalam diam, tanpa perlu dibandingkan, Kandat perlikan belikan jadi siapa saya telud. Cukup sebagai diri saya hari ini dan selepas semuanya selesai. Selepas lagu terakhir berakhir, selepas tepukan perlahan-lahan hilang, lampu pentas dipadamkan, satu demi satu, dan saya berjalan turun. Tanpa muzik, tanpa sorakan, tanpa sesiapa memanggil nama saya lagi. Lorong belakang pentas terasa berbeza. Sunyi, hanya bunyi langkah kaki saya sendiri. Bergema perlahan. Bila saya masuk ke bilik persalinan, pintu tertutup dan dunia di luar seolah-olah berhenti di situ. Di hadapan saya ada sebuah cermin besar dengan lampu-lampu kecil di sekelilingnya. Masih menyala, tapi tidak lagi sehangat tadi. Saya duduk perlahan. Di atas meja ada alat solek yang belum sempat disusun, berus masih terbiar, bedak masih terbuka. Wajah saya di cermin masih dengan lapisan makeup, separuh sempurna, separuh hilang, seperti dua versi diri saya yang masih belum selesai. Saya angkat tangan, cuba menyentuh wajah sendiri, tapi berhenti di tengah jalan. Entah kenapa, saya hanya melihat tanpa melakukan apa-apa. Di satu sudut, mikrofon itu sudah tidak bersama saya, hanya tinggal kesan di tangan yang masih terasa, dan di atas kerusi, gaun yang saya pakai tadi terjatuh sedikit. Seperti sudah kehilangan fungsinya. Tidak ada suara, tidak ada musik, tidak ada siapa yang bercakap. Hanya bunyi pendingin udara yang berulang, dan nafas saya sendiri. Perlahan-lahan, saya bersandar ke belakang, memandang siling, dan untuk pertama kalinya malam itu, saya benar-benar sedar tidak ada siapa di sini. Tidak ada penonton, tidak ada perbandingan, tidak ada harapan orang lain, tidak ada siapa selain saya. Sebuah bilik, lampu kuning masih menyala, sebuah kerusi kecil diletakkan di tepi tingkap. Saya duduk di situ, tidak membuka telefon, tidak membaca lagi apa-apa komen. Tadi di atas meja terletak mikrofon itu yang telah menemani saya selama bertahun-tahun. Di sebelahnya sebuah rakaman baru. Masih belum selesai. Masih penuh dengan bahagian yang saya ulang dan hentikan. Di luar sana, Kuala Lumpur masih belum tidur, lampu-lampu kota masih bergerak. Seolah-olah tiada siapa yang benar-benar berhenti, dan di dalam bilik ini hanya tinggal suara saya yang tidak lagi seperti dulu, tapi masih ada, perlahan, tenang, dan jujur. Seolah-olah ada manusia yang tidak perlu kembali menjadi masa lalu mereka. Cukup mereka masih berani untuk terus menyanyi